perempuan muka cantik tapi kentut na'udzubillah baunya. Saya kata bukan saya lah yang kentut. Awak tu yang kentut bukan saya. Saya tak pernah kentut macam tu tau. Sekarang siapa yang kentut, awak ke saya? Saya yang kentut. Tengok memang awak ni penipu lah. Saya yang kentut bukan awak. Yalah awak kentut. Saya suka sedap bau dia. Sedap? Sedap baunya. Nak lagi? Tak nak. Apa? Nak. Enak baunya. Wah. Oh sedapnya. Awak nak makan apa ya? Apa-apa je lah. Awak nak makan beefsteak? Tak makan daging. Siakap tiga rasa? Saya tak makan makanan laut. Ketam? Allergic. Telur? You, kolesterol. Cendol? Tak nak antiviral. Aiskrim? Nampak tak? Nak saya gemuk. Dan jadi awak nak makan apa? Apa-apa jelah. Awak hidang je apa-apa saya makan. Apa-apa saja.